Terkadang melihat tingkah laku hewan peliharaan memang sangatlah lucu. Bisa membuat stres dan lelah kita hilang. Berikut beberapa video lucu hewan peliharaan yang telah saya rangkum. Semoga dapat menghibur teman sekalian. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan, kesembilan, kesepuluh, kesebelas, isi gang mepilih tau, नहीं यार मजा नहीं आ रहा इससे अच्छा तो 80 रुपए वाली देसी खरीद लेता दो रोटी तेल नालियों में लेट लेट के लगे डांस करता इसमें तो पैसे बर्बाद हो गए ke-12 ke-14 ke-15 ke-17 ke-18 ke-19 Pero ah patay na talaga. Patay na, patay na. Patay na, umalis na pa. ke-20 ke-21 ke-22 ke-23 ke-24 ke-25 ¿Esto se hace? No. ¿Esto? ¿Esto? ¿Esto?
26. Ke-27. Ke-28. Ke-29. Ke-30. Ke-32. Let's go! Ke-33. Ke-35. Ke-36. Oh my God. Yummy. Oh my God. Ke-37. Ke-38. Ke-39. Ke-40. Ke-41. Bye bye. See you. Thanks for watching. Love you.